kiri di kiri mas. Cantik dapur lagi. Ini kini balik dah? Iya nek. Face wash bagi. Face pack dekik korang. Kena kain. Sundori ya, sundori. Oh, acha. Yeah. Face pack, sundori war pack nak kini. Ada lagi, ada min, special, ada. Ada ya, boleh. Oh, ini dalat, dalat. Boleh cerah. Biar kuriya kita kau. Okey ni ya. Kau tu ni expired juga betul ke? Ayuh. Ini dia apa kisah ni benda? Amar tak kan? Apa kisah ni benda? Nah, amar. Beli mana? Ya, asal tak kibar itu. Yeah, sure, oh, acha. Ni enak. Mira tu awal ni manusia dekli awal mana aja nak itu ni. Prosen lepas tu sini macam mana prosen lepas tu? Oh, acha. Ni enak. Kalau itu ni enak. Jadi apa nak kerja apa nak naik balik tu? Tengah ulta. Isi ulta. Ulta mana? Kiri ulta mana? Nah, itu kan kalau mak. Mama jadi kasih tu kelihatan. Ini dia kalau buat sih. Umuk siapa sih? Apa jadi asal ni? Jadi kaharul le? Tali kosmetik terkasa asal pun? Kena orang yang kalau balik. Eh, orang yang kalau balik jenis apa aja na? Daka sapla. Daka tadi niya sih. Dokaran dah beri. Oh, daka tadi kami maaf sih. Daka tadi niya sulam mulai doa itu, dadah sulam mulai doa ya? Baik. Oh, acha. Kiri, didi? Apa lagi pesan doa ceh? Nah, baik. Boleh, baik. Malah baik. Boleh, bapa. Ekor malah. Oh, acha. Ida, kau tada kau didi ida? Ponoda kau nak pulak? Only ponoda kau. Awar dah nari cekut sekon. Only ponoda kau. Eh, bag sorang pelan. Eh, tak sorang. Eh, customer gula ramai cuma video korban. Eh, puri bawa. Didi awal ekon pura dek be. Ini ki, mala, nak gula rahat. Kita buat dalam mon time. Oh, cak. Didi tu sampai kena kata kutte ya saya malu lakte saya. Amak aku sih kira dah Didi. Lakte. Dan amak ke? Didi mana? Dan amak ke lipstick? Hei, de pora itu amak ke lipstick kira. Wah. Nice. Osadaron. Marvelous. Amak lakte saya Didi onak. Ya, ইস্কুলে পে বাচ্চা আছে নাকি লাল চুরি নিবে দিদি এটা গারো গারো কালার না দিদি এই গারো কালার একটা টকটকে কালার যে আছে এইটা ini sih saya jadi, bahaya ini pasi mana? Oh jadi loga sih pasi. Hai, dah kulit sana tu. Itu. Ini dia tuh berarti. Oh, ini size short dos. Apa? Kamu tuh titi kita coba apa? Kamu tuh YouTube channel le? Berarti size kis short.
stand glass. Stand box. Jadi panggang semua tas ini. Fish. Pih, jadi apa terkena kata kiri hoise? Nanti ini bagi asal. Bagi asal? Curi setengah ni saya. Kiki baru lagi ni enen. Sulap mulai dicce. Panggang supply. Tunggulah ni saya. Aja. Black and red color. Kalau ada? Kalau nak? Cai kalau lagi. Ini tadi apa ni? Bayar kan? Kalau disegin mana? Ekor lipstick kini kan? Abi nak tiba? Nen, agak ni kan? দিদি আমার ভাবতেছে এখন যে কোনটা জিনিস কিনবে দিদি তাহলে কি কি কিনলেন আপনি এখন দিচ্ছি একটা ব্যাগ চুড়ি আর ব্যান আর কিছু না আর ফেস ব্যাগ দিয়ে নিতে চাইলে ফেস ব্যাগ এটা দিব না ও আচ্ছা আমি একটা ব্যান আপনি কি দিলেন চুড়ি কোন দুটো চুড়ি দিটা এই দুটো ভাই ডান করে কালা তো বলবে না White and black. White and color bolte chen. White and black bolte chen. Chai color, chai color. Somoshya to nai. Color je nai. Ki didi kaner dul liben? Didi, eh didi, onura didi, apni to dicchen na. Apni ekta gaan shunan. আমাদের দিদিগুলো এখন সবকিছু কেনাকাটা শেষ আমরা এখন চলে যাব না এখনো বাই হয় নাই ও শেষ আমাদের এখন যাওয়ার পালা ও দিদির কিছু নেওয়া বাকি আছে নাকি ও টাকা নেওয়া বাকি আছে আচ্ছা ঠিক আছে পড়ুক জান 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 আপনারা জান দাদা থাকেন ঠিক আছে দিদি আসুন